Testing. Kita ni Adrian nak tukar steering lah kat kedai member Adrian. So dia tolong jap. Steering untuk FL5 ni dia bukan tak cantik. Dia memang cantik. Tetapi macam mana pun itulah Adrian dah cakap. Kalau kita main kereta ni, racun itu benar. Dia walaupun original dah cantik, tangan kita masih gatal. Aduh, Adrian pun hairan kenapa. Steering original Adrian nak simpan lah. Simpan baik-baik. Adrian nak tukar Adrian punya boost kit dan juga SRD kit. Tak apa, nanti Adrian tunjukkan. Okay, dah tiba dekat sini. Fifth gear auto. Fifth gear. Kalau nak buat macam-macam, buat kacau, bolehlah datang sini. Hari ini Adrian nak pasang ni works bell boost kit. Lepas tu yang ini adalah works bell punya SRD kit untuk FK8. Dia macam ni. Okay, so kita tengok proses dia macam mana nanti. Sekarang nak buka steering dulu. Tangan gatal memang macam ni lah. Tapi original standard actually boleh bawa. Cumanya kalau kita nak pergi auto show, nak pergi track, ataupun kadang-kadang nak shock sendiri, tukar lah. Dia nampak style sikit. Kalau korang macam mana pun, Adrian dah cakap dah, walaupun korang bawa kereta apa pun, Ferrari ke Lambo ke, standard tu indah. Tetapi you nampak orang lain punya kereta, you sendiri pun tak shock. Kalau you bawa Lamborghini, you tengok kawan you punya Lamborghini ada modified, you punya standard pun you rasa tak syok. Tak syok. Hairan. Tangan mesti gatal. Tiap-tiap kali nak ubah macam ni, modified, ubah. Tapi isteri tak boleh ubah. Itu yang penting. Isteri tetap satu. Yang penting yang ori pun jangan buat calak. Kena simpan baik-baik. Cucuk dia ambil keluar. Tu sabeng ni. Kau cepeng lah. Okay, airbag dah keluar. Horn. Pom-pom. Pin lah. Dua pin je. Satu. Sakit. Bahagian ya? Ceng. Tahu bahagian ya? Pasangan sakit. Okay. Device button. Okay. Aku nampak Mak Zali dia pakai itu hal yang cenggiam ya, Amor. Battery gun. Bayar sikit, kita pakai manual. Macam ni safe sikit. You yang tahu ya. Okay, steering dah cabut. So ini adalah first step lah untuk buka steering. Sekarang ni kita kena buka gear button tu lah ya. CWC ya. Dia aku nolik all pin. Ni wire pin tu. Kau kaki tau cuai tia eh. Mai ho lah, kamu gak mai ho lah. Tia el. Kau cuai tu mi jang el. Kau hau ah. Okay, skru 4 biji ya? 3 biji. 3 meh? 3 ini negatif. Lepas tu ini ya, hitamnya ya. Kena ambil plier ya. Kepit. Tangan kuat okey ya. G ini ya. Celah ini celah pin pun. Temin. Ini pin kasi ambil keluar. Itu button punya soket. Ana, tahu tahu ah. Virgin. Dia first time dia susah sikit. Sebelah lagi. Dia cucuk dekat tengah je. Dah keluar dah. Okay. So basically ini mana perlu? Tak payah mah. Si tu main game. Tak payah buka mah ni. Eh, besai. Kami suruh dah naik untuk tadi soket tu. Soket ni. Betul. Okay. Pin dekat sini. Kena plier. Ambil keluar. You mau 4 tangan ah? Boleh. Banyak pin kena cabut. Tiup. Keluar dah, sak air sulainya. Naik. Okay, belakang kita tekan keluar. This is sak here. See you. Ni ada sedikit leceh tau.
dia kena buka depan belakang juga. Sebab belakang kita nak ambil dia punya itu button keluar dengan dia punya itu soket. Ha, keluar dah. Ya, yeah, it's UI lah. Eh. Ha. Ini yang lock ni. Okey, ni yang ori. Ni boleh simpan dah noh. Toh. Ni kita simpan. Ni kita kena cabut ni dulu button ni. Ni. So basically untuk steering cabut ni, dia cabut banyak barang ni. Apa yang kita nak tu button tu je. Ha, kita nak pakai balik button tu. Sebab SRD dia tak bagi main dengan ini sekali. Oh ya, kiau memang kiau pin lah. Dia puasa hari ni, dia tak ada power. Okey. Dah keluar. Ni yang penting, ni yang kita nak. Ha, ni. Okey. So, sekarang tiba masanya untuk pasang boost kit. Nah, ini dia punya boost kit. Anak kau ni. Boost kit. Ha, besar ah. Ha. Eh, Song Mingsu ayo. Bahasa Jepun. Ha, ini dia punya pin semua. Dengan ini. So dia dah bagi diagram lah kalau korang beli SRD kit ni kan. Ini horn. Ah, ni horn. Ni untuk horn. Ni semua dia punya diagram. Tapi Adrian stay dekat Jepun 5 tahun walaupun satu ni Jepun pun Adrian tak tahu baca. Tapi Adrian tahu cakap lah. Takoyaki. Dulu Adrian tengah belajar di Jepun kan. Ni dua kawan ni lah ikut Adrian dekat Jepun ni. Ni yang tengah pasang steering ni. Namanya Kentaro Anakonda. Yang ni Tataki Pukiaram. Kita tiga orang lah dekat Jepun. Huh. Ni Maggi goreng ni. Maggi goreng. Ini ni cuan出来 先. 拿出来 先. Okay. Haa. Tengah cuan. Aku heran tau. Boost kit. Dia datang satu set. Dia bagi boost kit. Dia bagi SRD kit. Boost kit dia didatangkan dengan ini. Ini daripada SRD kit. Ini daripada boost kit. Original. Maybe pakai satu sajalah. Ini tak payah pakai lah. So bermaksudnya ini hub kita tak payah pakai. Oh. Haa. Huh? Kena air lah. No? Oh, you kata kalu ya? Nah. Eish. Ini kan mah kanto jip. Cacah boost kit mah yang dia iya lai bin stay ni lah. Selain ni lah. Yaukin? Yuk. Aduh. Eish. Kurang faham tak? Dia boost kit ni. Ini semua SRD kit. Ini boost kit. Ah, ni boost kit. Boost kit ni kita tak payah pakai. Yang penting kita pakai plate ni dalam ni. Sekejap, nanti Adrian explain. Oh, sebab Adrian beli dekat Samurai Racing, dia main satu set tau. Dia main satu set. Dia main boost kit ni. Boost kit ni actually dia punya ni sarung ni semua tak payah pakai. Ah, no wonder Adrian tengah pening. Adrian cari dekat Google, apsal Adrian punya panjang. So dia 2, dia jadi 1. Ini tak payah pakai. Lagi satu dia punya itu depan tu tak payah pakai. Kita pakai dia punya tapak je. Tapak je. Dia akan explain that. Nah. Dia boost kit, dia main macam ni. Dia main macam ni, boost kit. Okay, tu game dia. Okay. Ni ni kotak ni, dia datang satu set je ni. So, Adrian ingat kan kena pasang. Lagi kena pasang SRD, dia panjang. Ini tak perlu pakai. Ini tak perlu pakai. Yang penting ni je. Lepas tu ni macam mana? Memang belau lui. Habis duit lah. Ha, timbang kilo. Sebab SRD dia dah datangkan dengan ini. Oh, sama size. Sama size. Cuma dekat sini dia bulat. Dekat sini dia macam ni untuk SRD kit. Nampak tak? Eh lah, anak kau hua ma kiam so kuih nak lihat berosi. Kuih nak berosi. Kau lihat memang ni. Nak lihat? Kau. Kau lihat bawah. Oh, okey, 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 okey. Dia ngam lah tu je ni. Betul lah. 5 biji saja. Okey, tak boleh patah lah. Oh, ni buka pun. Ringan sikit. Dia macam mana pun dia boleh up. Kalau dia up kosong steering ni kan, orang pasang kan. Dia research lah, research. Dia boleh up 0.03 horsepower lah. Sikit-sikit lah. Ni dia Lego tau, matematik tau. First kita kena letak ni. Lepas tu letak yang hitam ni. Dia punya bracket ni. Bracket ni dekat tengah. Masukkan ni dulu. Sarung, stocking lah, stocking. Oh, you dah lock ni lah. Abis pepek si double side tape lah. Belum sih, aluminium. Oh, bukan, aluminium. Cile, ini depan punya. Ah, ini macam baru betul. Ya, logik mah. Kan? Ah, betul lah. Ini belakang? Ya. Ah, belakang? Ah, betul lah. Oh, lu jauh hair lagi. Dia lu hair oi hi. Oi hi itu cap dia mah. Ah, dia fit-fit dia mah. Ah, aneh kan ya? Yang mana lah? Ah, doktor, doktor. Airbag delete lah. Airbag delete. Yang ini tak pakai. Ini untuk horn saja. Dia ada extra-extra kadang-kadang kita tak payah pakai sebab yang ini untuk boost kit saja. Yang penting yang ni SRD kit. Ni satu yang baik kan. Dia boleh adjust tau sini. Tengok dekat sini.
So you boleh adjust depan, belakang. Depends on korang nak tekan jauh ke dekat ni. So dia dah bagi bracket ni untuk belakang. Kunci dekat belakang ni. 4 skru. Tolok pak, tolok orang mencari. Tolok bengsiang-bengsiang kan dia. Ni 4 biji skru dekat belakang. Ni pun mereka pakai printing je tau. 3D print je. Silap ke? Ha, ni jangan lupa nak pasang ni horn. Horn punya wire dekat sini. Oh, dia ada kondom. Okay. Ini bos pakai tengok. Ha, dia tengok je. Yang ni pakai lampu, dia ambil lampu. Siap. Koyak. Ha. Cantik. So next skru balik 5 biji ah. Punya ground wire. Ground wire dekat sini dia sudah bagi you siap-siap tau. Dekat user manual. Ground wire kena ada dekat sini. Cantiklah. Ni kita letak satu protection. Nah, letak ni supaya dia tak bising nanti. Dia tak kerikak. Okay. Okay, good. So kita pasang the last hub. Pon hub. Toi, terbalik. Adrian bukan tak ada spoon punya steering. Adrian ada. Tetapi Adrian tak nak ubah. Dia dekat di situ. Since kereta ini dia punya original adalah Alcantara, Adrian nak pakai Momo. Dia macam spoon juga, tetapi dia bukan leather. Sebab Adrian dah simpan. Bagi aku rasa kan, kita tak perlukan semua spoon. Ni lagi padu. Ni nampak tak? Ni Momo mode apa Adrian lupa dah. Ni sweet tau, sweet. Dia Alcantara, tapi dia terbalik kan, dia jadi sweet macam ni. Leather ke Alcantara terbalik. Sweet lah, sweet. So dia pun lebih kurang macam Alcantara. Ini. So dia ada bagi yang dia punya ni semua. Horn pun Adrian ada yang merah dengan hitam. Mana cantik? Ambil merah, merah. Ni hitam cantik juga. Merah, merah. Type R. Spoon Adrian bukan tak ada. Tapi Adrian tukar-tukar lah. Steering kan skru je. Anytime nak tukar balik spoon, tukar je lah. Kita pakai ni dulu. Lama. Style. Tapi aku rasa kan, pakai balik ni lah. Macam ni style sikit. Semua hitam. Jangan lupa untuk pasang horn lah. Negatif. Punya wire. Zongjian lah. Yi zongjian sini. Tuna. Okay. Okay. Pom. Masukkan steering. Testing. Cantik. Oh, 我要移那个. Okay. Oh, dia punya feel lain oh. Lain macam guys. Dia jadi kecil sedikit tau. Dulu kan, Adrian punya mata dekat atas ni, steering original Adrian boleh nampak meter lagi. Pasang steering ni, dia tak nampak terus. Kena naik sikit. So dia punya mm ni kecil sedikit. So masa korang pusing punya angle, tak banyak sangat lah. Lagi-lagi yang ni Momo sweet. Anytime nak tukar spoon boleh. Jisah si golak 6 biji skru je. Tapi Adrian sementara pakai ni, ni hitam semua cantik. So position ni memang syok. Memang kecil. Okay, cun. Nice. Tapi ini tangan nak tekan susah sikit lah. Dah biasa. Okay, kita pergi test drive steering. Jia Tiao, yeah, spot RC. Good. 5星 了.
punya turning point tu agak berbeza tau. Dia turn sikit je. Dia kalau tak salah saya, dia lebih kurang 1 inci lah, ke setengah inci. Ni kecil, nampak tak? So dia punya feel kalau nak tekan button ni, first pertama hari kalau korang tanya Adrian, confirm Adrian cakap susah nak tekan. Tapi kalau dah lama, okey lah. Kalau dah biasa kan, first memang tak apa dia, tak selesa sikit sebab dia punya button dekat bawah. Handling Adrian pakai comfort mode sebab dah lah dia dah kecil kan. Sport mode dengan plus R dia lagi ketat. Okay, kita test tengok. Okay, untuk exhaust pun kan, korang pun dah dengar dekat kamera ni, dia tak kuat sangat. Dia memang tak kuat. Dia lebih kuat daripada original. Kebaikannya korang tak payah tekan plus R mode ataupun individual mode, sport mode, untuk dia buka dia punya itu valve tu. Certain RPM, buka valve bagi dia kuat sikit. Tak payah, tak perlu. Dia daripada low RPM, dia dah kuat dah. Tapi dia tak kuat sangat. Memang syok. Steering spoon tengok lagi senang. Kalau Adrian nak tukar, Adrian tukar. Tapi Adrian suka dia punya suede ni. Rasanya memang lain. Video aku rasa sampai sini saja. Adrian tengok ada apa baru yang boleh update, Adrian akan update lagi. So kalau korang betul-betul satu hari memang berminat tentang wishlist project punya stiker ataupun baju, boleh try komen dekat bawah. Adrian kalau betul-betul senang, Adrian akan try betul-betul buatlah t-shirt ataupun stiker. So harap korang boleh support Adrian juga untuk sesiapa yang berminat wishlist project. We'll catch up again at another video. Bye-bye.